Okey, assalamualaikum dan selamat malam. Okey, malam ni saya nak refer, saya beli barang daripada Fingo. Okey. Ini barang dia, saya beli daripada Fingo. Tengok dia pakai courier Ninja. Okey, ini barang dia. So, jom kita tengok apa barang dalam ni. Okey ni barang dia. Ha, tarang. Vehicle Black Spot DVR, okey. Ini barang dia. Dashcam lah, macam apa? Dash camera. Okey, jom kita tengok apa dalam ni. Okey. Sekarang ni barang dia dalam plastik. Okey ni. Okey, kita boleh letak dalam kereta. Okey. Ni barang dia. Lepas tu sini nampak ada kamera. Okey, kamera untuk kita letak dalam kereta dekat yang kamera tengah tu. Ini kamera, kita boleh tengok belah depan. Okey. Okey, ni. Lepas tu kita tengok apa dalam dia. Okey, kamera ni okey, kita boleh cucuk dekat apa ni, dia ada kabel api tu, kita boleh cucuk, kita boleh cucuk dekat dekat kabel api tu. Lepas tu apa lagi ada, ni dia ada kamera belakang ni. Ada kamera ni, kita boleh letak belah belakang kereta. So ada wire dia panjang. So yang ni untuk pasang ni, kita kena pergi kedai lah pasang ni, tak boleh pasang sendiri ni. Kalau yang belah depan ni boleh, yang depan ni kita boleh pasang sendiri je, just plug and play saja. Okey, so nanti kita try pasang tengok macam mana. Okey, okey, siapa yang nak beli barang ni boleh direct beli. Saya beli daripada Fingo dengan harga RM199 sahaja. Okey, saya beli dia 2 minggu lepas rasa. So barang dah sampai dalam masa 2 minggu rasanya. Okey, jom, siapa nak beli, jom kita try beli daripada Fingo. Okey, harga murah dan berbaloi-baloi. Okey, jom shopping dekat Fingo. Kejap. Ada terlupa tadi saya nak baca dia punya specification dia. Okey. Nama produk, name, rear view mirror dual channel recorder. Okey, produk feature dia 170 level is very wide, full HD 1080p. Okey. G sensor built in, display size 4.3 TFT apa ni, tak faham. Camera lens 170A tambah level lens. Language multi language, file format MOV. Lepas tu dia punya video resolution dia 1920 star 1080p. Macam tu lah, tak faham pun. Lepas tu video format dia ada H2.64 audio AAC. The effect of color standard. Mana kata warna tu, warna yang dia detect, warna tu lah juga dapat kot. Macam tu kot. Lepas tu apa lagi? Motion detection, okay, function. Lepas tu apa lagi ni? Kelebihan dia ada photo format JPEG. Lepas tu memory card 32GB. Microphone support, maknanya dengar bunyi juga. Sound built-in, parking control support. Video format NTSC. Currency frequency 50 Hz. Okay. Lepas tu kalau kita tak kita cabut kabel pun, dia ada bateri ni 450 mAh. Okay.
Okay, reminder, the soft hardware product such as upgrading or manage change without notice refer to the actual product. Okay, so ni dia, ni kelebihan dia. Size 4.3, full HD 1080p, wide angle lens, night vision, support 32GB, motion detection, cycling recording dan juga ada G sensor. Okay, ini dia punya specification lah. Okay, okay, satu lagi lupa saya nak cakap. Okay, satu lagi kelebihan kalau kita shopping dekat Fingo ni. Okay, kelebihan kalau kita beli produk ni yang berharga RM199 ni, secara tidak langsung kita akan menjadi membership ataupun VIP lah kepada platform shopping online Fingo ni. So segala pembelian kita selepas ni, okay, bila dah jadi ahli membership ni, segala pembelian kita selepas ni di Fingo, kita akan dapat cashback ataupun pulangan wang sebanyak 10%. Okay, contohnya kalau kita beli barang tu berharga RM100, kita akan dapat cashback pulangan wang kembali sebanyak RM10 ke dalam akaun Fingo kita lah. Lepas tu kita boleh keluarkan lah, kalau kita mahu kita boleh withdraw masukkan ke dalam akaun bank kita. So memang platform Fingo ni memang berbaloi-baloi. So saya amat syorkan siapa yang nak shopping, shopping di Fingo, beli barang yang berharga RM199, secara tidak langsung kita telah menjadi VIP ataupun membership kepada Fingo. Dan segala pembelian kita selepas ini, kita akan dapat cashback pulangan wang. Okay, macam mana nak shopping dekat Fingo? Okey, boleh install application Fingo di Play Store, kemudian masukkan invitation code GJSMAY. Okey, ataupun nak senang terus klik link yang saya sediakan di bawah. Okey, selamat shopping di Fingo. Okey, assalamualaikum.